Dalam hal itu, selepas dua hari Kabinet Perpaduan dibentuk, ia masih menjadi tumpuan banyak pihak. Menteri daripada pelbagai parti dan ideologi. Adakah kumpulan jemaah itu mampu bersama Datuk Seri Anwar Ibrahim mengemudi Malaysia untuk memulihkan semula ekonomi serta kestabilan politik negara atau sebaliknya? Bagi memperincikan jangkaan berkenaan bersama di talian Skype ketika ini, pengamat analisis politik Mujibu Abdul Muiz. Assalamualaikum, Tuan. Assalamualaikum. Baik, Puan. Pandangan Tuan tentang pelantikan Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi sebagai Timbalan Perdana Menteri. Ya, pertama, kita harus faham bahawa ini adalah sebuah kerajaan persekutuan di mana parti-parti yang mempunyai kerusi yang signifikan membentuk kerajaan bersama dengan Pakatan Harapan, dan sudah tentu proses pembentukan kerajaan perpaduan ini sudah melalui satu proses perundingan yang banyak dan juga panjang dengan mengambil kira semua pandangan pelbagai parti dan keputusan Datuk Seri Anwar Ibrahim sendiri yang meminta setiap parti untuk menamakan siapa daripada parti-parti mereka untuk menjadi sebahagian daripada anggota jemaah menteri di bawah kabinet kerajaan perpaduan ini. Jadi bila kita lihat Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi dilantik menjadi Timbalan Perdana Menteri, ini sesuatu yang berengkali diterima dalam keadaan yang bercampur baurlah oleh rakyat ini. Ya, memandangkan satu segi kita tidak boleh menolak kepentingan Barisan Nasional dalam menyumbang kerusi itu, tapi dua segi juga kita masih lagi berharap bahawa kerajaan ini benar-benar memberi refleksi kepada apa yang dikatakan sebagai kerajaan yang bersih daripada sebarang skandal dan juga mereka-mereka yang terpalit dengan kes rasuah. Namun begitu, inilah hakikatnya bahawa ini adalah sebuah kerajaan perpaduan di mana keputusan kabinet itu tidak dibuat berdasarkan permintaan daripada Perdana Menteri sendiri, walaupun kuasa prerogatif melantik itu datang daripada Perdana Menteri, tetapi ini adalah sebuah kerajaan perpaduan yang mana dia perlu dibentuk berdasarkan kesepaduan. Dan kita juga harus mengambil kira bahawa Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi nasibnya masih lagi terpulang kepada kes mahkamah, dan ini telah ditegaskan oleh kesemua parti yang membentuk kerajaan perpaduan bahawa apa juga keputusan mahkamah tidak akan diganggu dan kebebasan tentang keputusan itu akan dihormati oleh pelbagai pihak selepas ini. Baik, Tuan, esok satu mesyuarat Kabinet khas akan diadakan. Jangkaan perbincangan atau tumpuan dalam mesyuarat itu nanti, Tuan? Ya, saya rasa ini barangkali boleh direfleksi dengan apa yang telah diucapkan Datuk Seri Anwar Ibrahim ketika beliau mengadakan rapat umum meraikan kejayaan beliau di Tambun, ya, yang mengatakan bahawa seusai saja pembentukan kabinet pada malam hari selepas ini balik ke Putrajaya pada ketika itu, beliau akan mengadakan satu mesyuarat khas dengan semua ahli-ahli kabinet bagi memastikan kesemua mereka mendapat tata cara dan tata kelola tentang peraturan baru sebagai jemaah menteri, terutamanya yang menekankan empat perspektif ini. Satu, cara mengurus kementerian. Kedua, cara mendampingi dan bekerjasama dengan pejabat awam. Ketiga, penetapan cara untuk jemaah menteri membuat pengumuman berkaitan dasar, memastikan mereka ini boleh membuat satu pengumuman yang menggambarkan satu keputusan secara collective responsibility yang harus dilakukan sebagai jemaah kabinet. Dan yang ketiga, cara bekerja mereka dalam keadaan di mana perbelanjaan itu tidak melebihi daripada kata yang sepatutnya. Dan mungkin saya menjangkakan juga apa yang dibincangkan esok kali akan menyentuh tentang pelantikan speaker Dewan Rakyat yang baru, memandangkan kita telah pun mendapat berita bahawa speaker Dewan Rakyat sudah pun mengosongkan jawatannya, dengan pelantikan yang baru itu harus dibuat dalam tempoh 14 hari sebelum sidang pertama itu dilakukan. Bahawa mungkin ini antara perkara yang dibincangkan juga di dalam mesyuarat khas kabinet esok. Ya, pastinya Datuk Seri Anwar Ibrahim telah mengambil kira banyak perkara termasuk hierarki dan juga kemahiran dan sebagainya untuk membarisi anggota kabinetnya. Jadi, pandangan atau jangkaan Tuan, mungkinkah tiada jawatan Timbalan Menteri atau bagaimana? Ini sesuatu yang barangkali sukar untuk dilakukan oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim, memandangkan saya rasa ada beberapa nama yang rasanya boleh
diketengahkan sebagai timbalan menteri bagi membantu jemaah menteri, memandangkan saiz kabinet yang kecil. Kementerian juga telah pun dikecilkan dan ada kementerian yang digabungkan, maka sudah tentu timbalan menteri bagi kementerian-kementerian tertentu itu perlu dilantik. Bukan sahaja bagi memastikan jawatan-jawatan timbalan menteri ini boleh membantu memperkukuhkan tugas menteri sebagai apa tu orang yang bertanggungjawab di kementerian, tapi dalam masa yang sama juga meringankan beban dan tugasan mereka dan juga memastikan timbalan-timbalan menteri ini dianggotai oleh mereka-mereka daripada parti-parti yang masih belum lagi diwakili. Dan sudah tentu saya juga mencangkakan Datuk Seri Anwar Ibrahim akan melantik timbalan menteri di kalangan mereka yang berwibawa, bersih, berkaliber dan berkebolehan, dan juga mempertimbangkan barangkali memasukkan beberapa juga tokoh-tokoh teknokrat ataupun profesional bagi mengimbangi kedudukan ahli politik dalam kabinet ini. Ini mungkin saya rasa akan digunakan sebaiknya selepas daripada apa yang kita katakan perbincangan kabinet besok. Haji. Ya. Baik, selepas dilantik, pandangan tuan mengenai fokus dan KPI yang perlu mereka capai dalam masa terdekat? Ya, saya rasa dalam hal ini jelas ya, ini adalah satu kerajaan perpaduan dan matlamat yang telah ditetapkan oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri merefleksi dengan apa yang telah diterjemahkan oleh Undi Rakyat pada 19 November yang lalu, bahawa mereka mempunyai KPI 5 yang utama ini. Satu, sudah tentu untuk membentuk kestabilan politik, di mana kestabilan politik inilah yang mampu untuk menjamin dan dilimpahkan kepada perkara-perkara lain, kerana jelas kestabilan politik adalah sesuatu yang begitu penting setelah apa yang kita lihat dengan dua kerajaan yang sebelumnya. Yeah. Kedua, sudah tentu kestabilan politik ini perlu untuk dilimpahkan bagi memastikan ianya boleh membantu negara untuk keluar daripada kelembapan ekonomi. Mm-hmm. Kemudian sudah tentu tiga isu kritikal rakyat ini, kos sara hidup dan harga barang dan juga jaminan bekalan barang yang berpanjangan. Kedua, peluang pekerjaan dan gaji bermaruah, ini sangat penting. Dua ini sangat kritikal dan penting pada rakyat. Dan tiga, pendidikan yang bermutu. Jadi saya rasa lima perkara ini adalah KPI utama kepada semua menteri kabinet yang telah dibentuk. Baik, terima kasih Tuan Mujibu Abdul Muaiz, penganalisis politik bersama Berita Idran malam ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.